akan celebrate sekali lah kerana semua orang akan balik sini. Tapi hari raya pertama kita dekat bandar, raya kedua ketiga dekat sini dah lah. Kita akan buat open house. Lepas tu suruh orang lain mangki lah. Melayu pun ada semua. Memang kita buat sate, buat nasi minyak, gitu lah. Suruh orang mangki lah.着重住和多元文化的社会中，我们应该彼此保持力量，让我们一同维持国家与种族的统一与和谐，避免任何采取挑衅和极端的行为。这一点真的是值得我们感到骄傲的。我呼吁所有人，无论是华语、马来人或者印度人，和谐就是唯一关键，也只有是说我们互相尊重，我们必须做一事抱紧自行带。祝大家新年快乐。Cina kepada semua kaum Tionghoa yang berada di negeri Terengganu dan di Malaysia. Kongsi Pau Chai.